Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit perkongsian untuk urut sekiranya anda kekerapan batuk selama mungkin dalam sebulan, tapi masih ada rasa gatal-gatal lagi di bahagian leher anda. Gosok di bahagian urat besar ini. Lepas tu tarik sikit di bahagian kerongkong. Sapukanlah sedikit minyak panas. Okey, nampak tak batuk-batuk terus dia. Urut di bahagian leher ni, di bahagian urat sini, supaya dia dapat melegakan otot-otot yang kekerapan batuk. Kalau setakat batuk baru dalam seminggu tu tak payahlah nak diurut. Kadang-kadang selepas kita batuk lebih kurang 2-3 bulan tu masih ada lagi terasa macam ayam terlekat jagung tu lah. Jadinya kita main di bahagian hakum ni, tarikkan ke depan sikit, sapukan minyak panas. Pasal ini atas daripada pengalaman saya, alhamdulillah ramai yang kata. Okey, kita tarik kat sini sikit. Kalau nak sedap lagi, kita sapulah sedikit minyak panas. Okey, ya. Sapukan sedikit minyak panas di bahagian leher tadi. Okey, kita urut di lubang pasal leher sini untuk pernafasan, dan juga sini tarik sedikit untuk melegakan batuk. Apabila kerongkong kita terasa lega, insya-Allah kegatalan yang datang ke kita ni akan berasa hilang. Juga di ruang-ruang ni dia dapat membantu pernafasan. Lebihkan bermain di bahagian kerongkong. Okey, sekian, terima kasih. Itulah sedikit perkongsian bagaimana macam mana cara untuk mengurut sekiranya batuk berlanjutan. Sekian, terima kasih.